Salam sejahtera sekilas fakta 17 September bersama saya Zarifa. Antara berita utama hari ini, Hadi menyifatkan Trump sebagai syaitan besar. Orang lupa saya boleh tumbangkan kerajaan, kata Rafizi. Jangan bazir ke FIFA, buru kes rasuah dan menantu Muhyiddin. Presiden PAS Abdul Hadi Awang memberi amaran keras terhadap langkah kerajaan menjemput Presiden Amerika Syarikat Donald Trump ke sidang kemuncak ASEAN ke-47 bulan depan. Hadi menyifatkan Trump sebagai syaitan besar kerana sokongan padu Washington terhadap Israel. Menurut Abdul Hadi, Trump secara terang-terangan berpihak kepada Israel dalam konflik Palestin dan bersungkongkong dalam kekejaman yang telah meragut puluhan ribuan nyawa termasuk kanak-kanak, wanita, warga tua dan pesakit di Gaza. Tambahnya Trump menawarkan bantuan kewangan besar untuk memaksa Palestin menerima pelan penyelesaian dua negara atau berpindah meninggalkan tanah air. Namun kesemuanya ditolak rakyat Palestin. Beliau menuduh Trump turut menggoda pemimpin negara Islam dan Arab agar tunduk kepada tekanan Washington. Mengulas alasan kerajaan Hadi menolak hujah bahawa jemputan Trump memberi peluang negara ASEAN menyatakan pendirian mengenai Palestin secara terus. Katanya hujah itu rapuh dan bercanggah dengan arus global yang kini semakin lantang memboikot Israel. Beliau menegaskan banyak negara termasuk kuasa bukan Islam sudah mula menolak tindakan ganas Israel dan menentang pengaruh Trump. Malah rakyat Amerika sendiri ada yang memprotes dasar pro-Israel tersebut. Sebelum ini, Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata kehadiran Trump akan memberi ruang kepada negara ASEAN mengulangi sokongan tidak berbelah bahagi kepada Palestin serta menegur sikap hipokrit kuasa besar dalam menangani isu tersebut. Dalam perkembangan sama, PAS juga menggesa amanah dan UMNO menyatakan pendirian berhubung jemputan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump nanti. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berkata kedua-dua parti itu masih membisu ketika rakyat menanti penjelasan sedangkan isu Palestin semakin meruncing. Beliau mengingatkan amanah pernah lantang menentang pencerobohan Israel manakala AMNO juga wajar tampil menyatakan ketegasan. Katanya sikap berdiam diri hanya akan dianggap sebagai persetujuan terhadap kehadiran Trump. Katanya tindakan menjemput Trump memberi isyarat yang salah kepada dunia. Lebih-lebih lagi, Amerika terus menggunakan kuasa veto untuk melindungi Israel di Majlis Keselamatan BBB. Beliau menegaskan maruah negara ditentukan oleh pendirian terhadap isu Palestin dan PAS mahu amanah serta UMNO tidak lagi berdiam diri. Bekas Menteri Ekonomi Rafizi Ramli menolak label dirinya suka merajuk sambil menifatkannya kenyataan tersebut datang daripada pihak yang kecewa dalam Parti Keadilan Rakyat PKR. <tongan> Rafizi juga menegaskan jika benar dia mahu merajuk, sudah lama beliau meninggalkan PKR, malah mampu menumbangkan kerajaan, namun memilih untuk kekal sebagai ahli parlimen Pandan sehingga habis penggal. People forget I can bring this government down. Ha. Azmin dulu keluar dan PH jatuh tu dengan 11 orang ahli parlimen je. I think I can master more kalau saya nak jatuhkan kerajaan. But I don't. Saya masih lagi, I, kalau saya tak setuju dengan uh, PAS, saya cakap saya tak setuju, saya tak setuju dengan Bersatu, saya cakap saya tak setuju dengan Anwar, saya cakap. But um, I am very certain bahawa sebenarnya Um, politik ini bukan soal kedudukan saya Then these people lupa bahawa Rakyat boleh menilai Kalau betul lah saya ni jenis mengajuk dan sebagainya This government is no more today <tuh> Bekas timbalan Presiden PKR itu menegaskan beliau mempunyai keupayaan mengumpulkan lebih ramai ahli parlimen untuk meninggalkan kerajaan berbanding pendahulunya Azmin Ali yang menjadi watak utama dalam langkah syaratan pada 2020. Dalam masa yang sama, beliau juga mengkritik budaya politik wang, kronisma dan tangan gaib dalam parti yang didakwa membunuh prinsip demokrasi tulen. Beliau turut menyasarkan naik presiden PKR ar ramanan mendakwa pengaruh kabel politik mengatasi legitimasi rakyat. Dia tak payah pun diterima oleh rakyat. Orang tak kenal dia pun tak apa. Siapa kenal Ramanan sebelum ni? Tak apa. Asalkan saya ada kabel satu besar dengan presiden parti dan uh, saya juga uh, boleh bayar dan simpan eh uh, beberapa kaki di bawah ini supaya bila pemilihan parti saya hmm. bayar dia orang menang gini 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 hmm. maka saya tiba-tiba jadi orang besar parti dan saya buat keputusan. Hmm. That is a sure way untuk mematikan parti ini and, and to me is the greatest betrayal. Jadi oleh kerana dia orang ni sebenarnya is jilted lover. <laughs> jilted jilted lah, lover saya. Dia tak dapat tempat dengan saya. Seorang pemimpin DAP Kasturi Pato mempersoalkan keberkesanan kawalan sepadan Malaysia selepas seorang lagi rakyat negara ini dijatuhkan hukuman mati di Singapura kerana menuruduk dadah. Beliau bertanya bagaimana keldai dadah boleh melepasi pihak kastam dan polis Malaysia tetapi ditahan sebaik saja tiba di pusat pemeriksaan Republik itu. Kasturi turut memberi amaran jika kelemahan ini berterusan, ia boleh mengundang risiko lebih besar seperti penyeludupan bahan letupan atau pemerdagangan manusia. Hukuman mati terbaru melibatkan K. Dachina Murti, 39 tahun, yang disabitkan kesalahan membawa hampir 45 gram diamorfin ke Singapura pada 2011. Dia dijatuhi hukuman mati sejak 2015 tetapi beberapa kali menangguhkan pelaksanaan hukuman sebelum akhirnya digantung minggu lalu. Kasturi menggesa pihak berkuasa Malaysia memperkukuh kepakaran dan sumber agar keldai dadah dapat ditahan di tanah air, sekaligus membantu menjejaki sindiket sebenar. Beliau juga menolak hukuman mati sebagai pencegahan berkesan dengan menegaskan mangsa kebanyakannya golongan miskin dan terpinggir, manakala dalang sebenar jarang dihadapkan ke muka pengadilan. Katanya jika hukuman mati benar-benar berkesan, isu dadah di Singapura sepatutnya sudah selesai tetapi hakikatnya ia masih berlarutan hingga kini. Ahli MKT Amro Muhammad Fuad Zarkashi menyokong keputusan SPRM yang tidak meneruskan siasatan isu dokumen tujuh pemain warisan FAM. Beliau menyifatkan usaha SPRM untuk berhubung dengan FIFA sebagai membazir dana awam kerana isu pemasuan dokumen itu lebih kepada kesilapan teknikal. Menurutnya, bab tersebut wajar diserahkan kepada polis dan FAM untuk ditangani bersama Badan Induk Bola Sepak Dunia. Puat mendesak SPRM merupakan perhatian kepada kes besar seperti rasuah mineral di Sabah dan isu mahakaya yang tular, selain memburu menantu Muhyiddin Yassin yang didakwa berada di Abu Dhabi untuk menghadapi tuduhan jana wibawa. Katanya lawatan ke pejabat FIFA di Zurich hanya menghabiskan duit rakyat dan melibatkan perkara di luar bidang kuasa SPRM. Sebelum ini FIFA mengenakan denda kira-kira 1.8 juta ringgit ke atas FAM serta menggantung tujuh pemain warisan selama 12 bulan kerana didakwa memasukkan dokumen pendaftaran. FAM bagaimanapun menyatakan dan mengemukakan rayuan berhubung keputusan itu. Antara pemain yang terlibat ialah Gabriel Orocha, Facundo Garces, Rodrigo Holgado, Emmanuel Machua, Jao Feguerido, John Irazabal dan Hector Haver Serrano. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Perdana Menteri Anwar Ibrahim jelaskan mengapa kerajaan kekalkan subsidi RON95 untuk semua rakyat Malaysia, walaupun cadangan awal subsidi bersasar boleh jimatkan RM8 bilion. ringgit. Kerajaan bimbang inisiatif itu boleh cetuskan konflik dan rasa tidak puas hati dengan Budi 95 semua rakyat Malaysia boleh beri Ron 95 pada harga RM1.99 seliter. Apakah pendapat anda tentang keputusan kerajaan ini? Hasil undian mengenai subsidi bersasar memperlihatkan pandangan berbeza daripada orang ramai. Sekitar 60% responden berpendapat langkah itu bijak kerana dapat elak ketegangan dan memberi manfaat kepada semua. Manakala 25% pula tidak bersetuju dengan alasan subsidi bersasar lebih adil serta mampu menjimatkan wang kerajaan. Sementara itu 11% responden faham kebimbangan orang ramai namun menekankan perlu ada semakan rapi bagi mengelak penyalahgunaan. Apa pula pandangan anda tentang kenyataan ini? Sila kongsikan di ruangan komen di bawah. Berita seterusnya, Mahkamah Rayuan hari ini membenarkan rayuan Ahli Parlimen Kepong Lim Lip Eng untuk mengurangkan jumlah ganti rugi dalam saman fitnah yang difailkan oleh Monspace Sendirian Berhad dan pengasasnya Jasi Lai. Panel hakim yang dipengurusikan Hakim Ahmad Zaidi Ibrahim sebulat suara memutuskan jumlah ganti rugi dikurangkan daripada RM2 juta ringgit kepada RM75,000. Lim kini hanya perlu membayar RM50,000 kepada syarikat tersebut. RM25,000 kepada Lai serta RM50,000 kos guaman. Mahkamah turut membatalkan ganti rugi teruk yang sebelum ini diperintahkan oleh Mahkamah Tinggi, namun mengekalkan keputusan bahawa Lim telah melakukan fitnah melalui kenyataannya antara tahun 2017 hingga 2018. Kenyataan itu dianggap berunsur niat jahat kerana dibuat tanpa mendapatkan penjelasan daripada pihak plaintif, sekaligus menjejaskan reputasi syarikat dan pengasasnya. Dalam prosiding sama, mahkamah menolak rayuan Lim terhadap sabitan fitnah dengan penuh hakim menegaskan beliau bertindak melampaui peranan sebagai ahli parlimen apabila membuat tuduhan tanpa asas kukuh. Hakim turut berpendapat kenyataan Lim adalah percubaan mempengaruhi orang awam menentang plaintif. Selepas prosiding, peguam yang mewakili Lim mengesahkan lebihan dana yang sebelum ini dikumpulkan akan dipulangkan semula. Wang itu kemudiannya akan didermakan kepada badan kebajikan sebagaimana dipersetujui. Dalam perkembangan berasingan, Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Wan Saiful Wan Jan hari ini menafikan dakwaan wujud gerakan untuk menyingkirkan Presiden Parti Muhyiddin Yassin. Pada jam 11 pagi di Ibu Pejabat Bersatu. Turut hadir dalam perjumpaan tersebut ialah YB Rosnizan Ahmad, Ketua bahagian Kuala Langat Dan YB Datuk Harrison Hassan Ketua bahagian Kuala Selangor Datuk Suhaimi dan sekejap lagi Suri Syukur Ada di sini Dan mereka boleh mengesahkan Bahawa dalam perjumpaan itu Mereka diugut oleh Azmin Ali Bahawa mereka tidak akan dapat Watikah calon untuk bertanding dalam pilihan raya Sekiranya mereka tidak balik Tidak menarik balik SD yang nak menjatuhkan presiden Dah pasti Datuk Suhaimi dan Saudara Syukur Tak setuju untuk tarik balik Sebab dokumen itu Bukan dokumen untuk jatuhkan presiden Mereka tak pernah tanda tangan Apa-apa dokumen untuk menjatuhkan presiden Kami semua tak pernah tanda tangan Apa-apa dokumen Untuk menjatuhkan presiden Sementara itu, Wan Saiful Wan Jan mendakwa siasatan forensik mengesahkan video intim yang dikaitkan dengan Azmin Ali adalah tulen. <tuh> saya rasa tak sesuai kalau saya dedahkan pihak mana uh, Tapi ia cukup untuk membuatkan bahawa saya percaya Dengan apa yang disampaikan kepada saya Masa tu dia orang datang pun dengan niat nak mengatakan bahawa Kena be aware lah Dia ni nak jadi sesagung Maka beware Your party ni akan jadi parti yang sesagung je ialah Ada video yang tak selesai So itu je pada masa tu Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Zarifa untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kini.tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.